Salam sejahtera. Selamat datang ke kuliah 4 bagi topik pembezaan. Dalam kuliah ini, anda akan belajar macam mana nak menentukan terbitan pertama hasil bahagi dua polinomial. Okay, so bentuk fungsi polinomial yang diberi akan dalam bentuk pecahan, okay, bahagi. Satu polinomial U bahagi dengan polinomial V. Okay, terbitan pertama, ini rumus dia, dy per dx sama dengan V du per dx tolak U darab dengan dv per dx bahagi dengan V kuasa 2. Okay, so ini rumus dia. Okay, so kita tengok contoh, bezakan fungsi berikut. Okay, so untuk yang ini, okay, kamu kena tahu macam mana nak bezakan bila nak guna rumus itu atau bila tak semesti kena guna. Okay, so yang pertama, contoh y sama dengan 2x kuasa 2 tolak 3 bahagi dengan x kuasa 2. Okay, apabila dekat penyebut ni, okay, penyebut maksudnya di bawah garisan pecahan ni, kalau dia ialah polinomial yang terdiri daripada satu sebutan algebra sahaja, maksudnya kamu tak nampak tambah tolak di sini. Okay, kita tak tengok yang atas, yang bawah saja. Kalau tak ada tambah atau tolak, kamu ada pilihan. Ada dua kaedah yang kamu boleh guna untuk selesaikan. Okay, kaedah pertama, okay, sebenarnya kaedah pertama ni dah pernah dibincang dalam video kuliah 2. Okay, so kaedah pertama macam mana? Kaedah pertama ialah daripada soalan asal ini, kamu asingkan dia kepada dua pecahan. Okay, so 2x kuasa 2 bahagi dengan x kuasa 2 tolak, so sini pun kita tulis tolak 3 bahagi x kuasa 2. So pecahkan kepada dua pecahan. Lepas itu, 2x kuasa 2 bahagi x kuasa 2. Atas dengan bawah ni sama. So, kita boleh potong. So, yang tinggal ialah 2. 2 tolak 3 bahagi x kuasa 2. Dan yang ini pula, kita dah pernah bagi tahu, kalau x kuasa 2 ni duduk di bawah, okay, di bawah sesuatu pecahan, mesti bawah naik ke atas dan kuasa mesti jadi negatif. Okay, so dia akan jadi 2 tolak 3 x kuasa negatif 2. Okay, dia akan jadi negatif. Okay, so di sini seterusnya baru kita buat pembezaan. So yang ini macam mana buat, tengok ini. Okay, so satu sekali, y sama dengan 2 tolak 3x kuasa negatif 2. 2 ni pemalar, so pembezaan dapat 0. Tolak, okay, so yang ni ada kuasa, yang ada kuasa kena darab dan kuasa mesti tolak 1. So 3 darab negatif 2, x kuasa negatif 2 tolak 1. So, sama dengan 0, negatif 3 darab negatif 2, positif 6, x kuasa negatif 2 tolak 1, negatif 3. So apa sahaja benda yang tambah 0 akan dapat dia jawapan tu juga. So 6, x kuasa negatif 3. Ataupun boleh tulis dalam bentuk pecahan, iaitu 6 bahagi x kuasa 3. Okay, ini pun boleh, yang ini pun boleh.